Hai Shalom, bertemu kita semula di saluran Rhapsody Reality untuk mendengarkan satu lagi ajaran firman Tuhan yang pastinya akan memberkati kalian semua. Amin. Adakah kalian tahu bahwa kalian telah diberkati dengan segala berkat? Orang yang sudah tahu pasti akan tertanya-tanya, kalau betul Tuhan sudah memberkati saya dengan segala sesuatu, jadi mengapa hidup saya masih susah? Di manakah berkat itu? Haleluya. Oleh itu, pada hari ini, Pastor Chris mempunyai satu berita yang baik untuk kalian. Dia ingin memberitahu kalian bahwa cara untuk mendapatkan berkat-berkat itu adalah berhubunglah dengan imanmu. Haleluya. Ayat Injil pembukaan dipetik dari Efesus 1 ayat 3 yang berkata, Terpujilah Allah dan Bapa Tuhan kita Yesus Kristus yang telah memberkati kita dengan segala berkat rohani dari syurga di dalam Kristus. Puji Tuhan. Rasul Paulus memberitahu kita dalam ayat Injil pembukaan kita bahwa kita telah diberkati dengan semua berkat rohani dalam Kristus. Haleluya. Dia menguatkan lagi pemikiran itu dalam 1 Korintus 3 ayat 21 apabila dia berkata, segala sesuatu adalah milikmu. Amin. Haleluya. Katakan pada dirimu, segala sesuatu adalah milikku. Amin. Sebegitu juga Rasul Petrus memberitahu kita bahwa kuasa ilahinya telah menganugerahkan kepada kita segala sesuatu yang berguna untuk hidup yang saleh. Haleluya. Dan hal ini boleh didapati dalam 2 Petrus 1 ayat 3. Ianya tidak cukup untuk mengetahui bahwa kamu telah diberkati dengan dan diberkati dalam semua perkara. Tetapi kamu juga harus menjadikan berkat-berkat itu milik kamu. Haleluya. Kuncinya adalah berhubung dengan iman kamu. Haleluya. Dan itulah yang Abraham telah lakukan. Dalam Kejadian 17 ayat 5, Tuhan berkata kepadanya, Engkau telah kutetapkan menjadi bapa sejumlah besar bangsa. Haleluya. Abraham berhubung dengan imannya. Dia terpaksa melihat dengan fikirannya. Alkitab mengatakan bahwa Abraham mempercayai Tuhan dan hal itu telah diperhitungkan kepadanya sebagai kebenaran. Dia percaya kerana dia sudah membayangkan anak-anaknya semasa dia cuba menghitung bintang-bintang itu. Haleluya. Hal ini boleh dibaca dalam Kejadian 15 ayat 5. Dengan iman, dia melihat dan menerima kenyataan akan firman Tuhan di dalam rohnya. Dia mengucapkannya dan perkara itu berlaku. Haleluya. Roma 4 ayat 20 hingga 22 berkata, Tetapi terhadap janji Allah, dia tidak bimbang kerana ketidakpercayaan, malah dia diperkuatkan dalam imannya. Dan dia memuliakan Allah dengan penuh keyakinan bahawa Allah berkuasa untuk melaksanakan apa yang dia janjikan. Oleh kerana itu, hal ini diperhitungkan kepadanya sebagai kebenaran. Haleluya. Belajar untuk memvisualisasikan dan mengambil peruntukan Allah untuk kamu di dalam Kristus Yesus. Jangan meragui firman Tuhan melalui ketidakpercayaan. Ambillah berkat-berkatmu dahulu di dalam roh dan ucapkanlah semua berkat itu.
Maha mulia Tuhan, sungguh berkuasa, sungguh hebat firman Tuhan pada hari ini. Saudara dan saudari sekalian, mari kita sama-sama berdoa. Ya Bapa, aku mengucapkan terima kasih kerana menerangi mata pengertianku melalui firman-Mu. Aku adalah keturunan Abraham, dan segala sesuatu adalah milikku. Aku seorang juara selama-lamanya. Mata fikiranku terbuka untuk membayangkan dan mengambil setiap perkara baik yang merupakan milikku dalam Kristus Yesus. Bagi pujian dan kemuliaan nama-Mu. Dalam nama Yesus. Amin. Haleluya. Berikut adalah renungan tambahan untuk kalian renungkan bagi memahami ajaran firman Tuhan pada hari ini dengan lebih jelas, yaitu dari 2 Korintus 3 ayat 17 hingga 18, 2 Korintus 4 ayat 17 hingga 18, Filemen 1 ayat 6. Haleluya. Puji syukur kepada Tuhan atas mesejnya yang telah menunjukkan kepada kita cara untuk mendapatkan berkat-berkat itu. Berkat-berkat itu sudah tersedia ada. Dan apa yang hanya kita perlu lakukan adalah untuk mengambilnya dan menjadikan berkat itu milik kita. Dan caranya adalah melalui iman. Haleluya. Iman itu adalah jaminan kita untuk mendapatkan berkat-berkat tersebut. Sebagaimana satu situasi di mana seorang anak tahu bahawa dia mewarisi kekayaan daripada ibu bapanya. Dan cara untuk mendapatkan warisan itu adalah melalui surat wasiat yang ditinggalkan oleh ibu bapanya. Tanpa surat wasiat itu, dia tidak akan dapat mewarisi kekayaan itu. Surat wasiat itu adalah jaminannya. Sebegitu juga iman kita adalah jaminan kita untuk kita mendapatkan warisan kita dalam Kristus. Haleluya. Jumpa lagi esok untuk satu lagi perkongsian yang memberkati. Haleluya. Shalom. Kami percaya saudara-saudari semua telah diberkati dengan perkongsian firman dari Rhapsody Reality. Bagi sesiapa yang ingin menjadikan Yesus Kristus sebagai Tuhan dalam kehidupanmu, kamu boleh mengucapkan doa ini bersama dengan saya. Ya Tuhan Allah, aku mempercayai Yesus Kristus, Anak Allah yang hidup dengan sepenuh hatiku. Aku percaya Dia telah mati untukku dan Allah telah membangkitkan Dia dari kematian. Aku percaya Dia hidup hari ini. Aku mengaku dengan mulutku bahawa Yesus Kristus adalah Tuhan dalam hidupku mulai dari hari ini. Melalui Dia dan di dalam nama-Nya, aku mempunyai kehidupan yang kekal. Aku telah dilahirkan semula. Terima kasih Allah kerana menyelamatkan jiwaku. Aku sekarang adalah anak Allah. Haleluya. Tahniah, sekarang kamu telah menjadi anak Allah. Untuk apa-apa sebarang pertanyaan atau untuk mendapatkan lebih banyak maklumat mengenai bagaimana untuk bertumbuh sebagai seorang Kristian, anda semua boleh hantar mesej di akaun Facebook kami atau email kami di tni
tni.msia@gmail.com. Sekali lagi, tni.msia@gmail.com. Tuhan berkati Anda semua.